Salam Sabah Maju Jaya, Yang Berhormat Dato' Arthur Joseph Kuruk, Timbalan Menteri Kerja Raya Malaysia, Yang Berhormat Dato' Sri Bung Mokhtar bin Radin, Timbalan Ketua Menteri Satu Merangkap Menteri Kerja Raya Sabah, Yang Berhormat Dato' Nimus Juri, Pembantu Menteri Kerja Raya Sabah, Yang Berhormat Dato' Robert Tawik Aris Nordin, Pembantu Menteri Kerja Raya Sabah, Yang Berbahagia Dato' Insinyur Haji Muhammad Zulkifli bin Sulaiman, Ketua Pengarah Kerja Raya Malaysia, Yang Berusaha Tan Benedict Ahmad, Timbalan Setiausaha Satu Kementerian Kerja Raya Sabah, Yang Berbahagia Tuan Insinyur Haji Ali Ahmad bin Hamid, Pengarah Kerja Raya Sabah, Yang Berusaha Tuan Insinyur Haji Bagian Zaman bin Abdul Khalid, Pengarah Kanan Kerja Raya Malaysia, Yang Berbahagia Pegawai-Pegawai Kementerian, Pegawai-Pegawai Jabatan, Ketua-Ketua Pengurusan Pengarah, Tuan-Tuan dan Tuan-Tuan yang dihormati sekalian. Sistem rangkaian digital.